Subscribe dan like video ini bagi menunjukkan sokongan anda kepada kami. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya ingin menunjukkan sedikit tentang pemasangan kotak agihan 3 fasa. Rujukan yang saya gunakan untuk membuat pendawaian kotak agihan 3 fasa ialah buku garis panduan pendawaian elektrik bangunan kediaman dari Suruhanjaya Tenaga. Saya akan menggunakan rajah 3.6 sebagai rujukan untuk video ini. Bermula dari unit perpotongan dan penghubung neutral terus ke meter kilowatt jam. Kemudian ke suis utama TKN 40 atau 60A. Di sini saya menggunakan suis utama 3 kutub tiada neutral 60A. Seterusnya selepas suis utama ialah PAB ataupun lebih dikenali sebagai RCCB. PAB 60A 4 kutub 100 mA. Ini adalah peranti arus baki atau RCCB yang pertama. Seterusnya ke PAB atau RCCB yang kedua. PAB 40A 4 kutub 30 mA. Ini ialah RCCB yang kedua tersebut. Selepas RCCB yang kedua, seterusnya ke RCCB yang ketiga. Peranti arus baki 40A 4 kutub 100 mA. RCCB yang pertama berfungsi untuk melindungi beban seperti lampu, kipas, loceng, penghawa dingin dan pemanas air. Simpanan tidak dimasukkan kerana tidak cukup ruang. Sebaris ini ialah MCB untuk beban-beban tersebut. Selepas itu, RCCB kedua pula melindungi beban litar kuasa ataupun soket alih keluar. 2 nos SSO ialah litar jejari dan 6 nos SSO ialah litar gelang. Sebarisnya ialah MCB dan RCCB untuk beban-beban tersebut. Selepas itu, RCCB ketiga pula melindungi beban yang menggunakan 3 fasa. Beban-beban tersebut ialah seperti penghawa dingin 3 fasa dan motor 3 fasa. Okey, mari kita mulakan pendawaian. Bermula dari masukkan suis utama ke RCCB. Wayar merah adalah untuk fasa merah. Oleh kerana DB ini kecil tiada busbar chamber, saya perlu pasang 2 wayar dari satu sumber untuk pecahkan bekalan ke RCCB yang lain. Setelah fasa merah siap, pasang wayar kuning pula, sama seperti fasa merah tadi. Setelah wayar fasa kuning siap, pasang wayar fasa biru pula. Setelah semua wayar fasa siap, pasang wayar neutral pula. Ini pula wayar fasa merah keluaran RCCB 1 ke MCB fasa merah. Di sini perlu menggunakan MCB busbar. Ia berfungsi sebagai pengalih yang membawa arus ke MCB yang berangkai dengannya. Ini pula wayar fasa kuning keluaran RCCB 1 ke MCB fasa kuning.
Di sini juga perlu menggunakan MCB busbar. Wayar fasa biru keluaran RCCB1 ke MCB fasa biru. MCB busbar untuk fasa biru. Ini wayar neutral keluaran RCCB1 ke terminal neutral 1. MCB sebaris ini menggunakan terminal neutral 1. Ini pula wayar fasa merah keluaran RCCB2 ke MCB fasa merah. Di sini juga perlu menggunakan MCB busbar. Fasa kuning keluaran RCCB2 ke MCB fasa kuning dipasang dengan MCB busbar juga. Selepas itu diikuti oleh fasa biru pula. Wayar neutral keluaran RCCB2 ke terminal neutral 2. MCB sebaris ini menggunakan terminal neutral 2. Ini adalah MCB busbar untuk MCB 3 fasa. Sambung wayar dari keluaran fasa merah RCCB3 ke fasa merah di MCB seperti yang ditunjukkan. Selepas itu, wayar dari keluaran fasa kuning RCCB3 ke fasa kuning di MCB. Kemudian wayar fasa biru pula. Wayar neutral keluaran RCCB3 ke terminal neutral 3. Ini ialah wayar bekalan kuasa dari meter kilowatt jam. Pasang wayar bekalan fasa merah dimasukkan suis utama.
Selepas itu, wayar bekalan fasa kuning, wayar bekalan fasa biru, kemudian wayar neutral pula dipasang terus ke neutral, masukkan RCCB 1. Terakhir sekali, wayar bumi dari elektrod bumi ke terminal bumi. Kemaskan wayar. Ini adalah wayar punca bekalan yang disambung ke suis utama tadi. Wayar hijau ini yang akan disambung ke elektrod bumi. Ini adalah papan unit perpotongan dan penghubung neutral dan juga meter kWj. Ini adalah unit perpotongan ataupun cutout dan penghubung neutral berserta sambungan wayarnya. Berikut adalah sambungan wayar keluaran meter kWj. Sambungan wayar fasa merah, kuning, biru dan neutral adalah di sebelah setiap fasa yang datang dari unit perpotongan dan penghubung neutral. Setelah pemeriksaan dan pengujian dibuat, saya memasang 3 beban terus dari MCB untuk menguji litar. Saya hidupkan beban pertama iaitu sebuah motor satu fasa. Saya hidupkan pula beban kedua iaitu striker. Striker ini saya sambung pada soket ali keluar. Saya hidupkan pula beban ketiga iaitu motor 3 fasa. Anda boleh lihat dis meter kWj bergerak menandakan ada bekalan elektrik yang digunakan. Saya guna kilometer untuk memeriksa arus. Fasa biru kecil saja 0.09N kerana saya tidak letak beban di fasa biru, cuma beban motor 3 fasa sahaja pada semua fasa. Pada fasa merah 1.5M, bebannya motor satu fasa. Pada fasa kuning agak tinggi iaitu 4.8M dan bebannya ialah striker. Okey, sampai di sini saja pada kali ini. Jangan lupa like video ini dan subscribe channel YouTube Didik TV dan like Facebook page Didik TV. Jumpa lagi di video yang akan datang. Sekian, terima kasih. Subscribe dan like video ini bagi menunjukkan sokongan anda kepada kami supaya kami lebih bersemangat untuk membuat video-video di masa yang akan datang.